Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Intan Marina Petimarbai. Pada hari ini saya akan membentangkan dengan lebih lanjut tentang tajuk pelaburan emas. Emas merupakan logam yang sangat istimewa. Keistimewaan emas telah dinyatakan dalam surah dalam Al-Quran, surah Ali Imran ayat ke-75, di mana dalam konteks ayat ini emas dirujuk sebagai mata wang dinar. Iaitu kebenaran emas sebagai penyimpan nilai yang stabil boleh disaksikan melalui nilainya yang hampir sama sejak zaman Rasulullah sehingga sekarang. Mari saya teruskan kepada tujuh sebab mengapa perlu menyimpan emas. Yang pertama Emas ialah kekayaan manusia yang sebenar di mana emas merupakan simbol kekayaan, kekuasaan, kejayaan dan kecantikan di mata manusia. Emas yang sangat istimewa di mana emas tidak boleh terbakar, tidak reput, tidak berkarat dan sentiasa bersinar. Ini membolehkan emas menjadi penyimpan nilai yang sebenar. Emas bukan sahaja bernilai di dunia, malah juga bernilai di akhirat berdasarkan surah Al-Hajj ayat ke-23 di mana Allah menerangkan bahawa Allah akan memberikan penduduk syurga gelang-gelang yang diperbuat daripada emas dan mutiara sebagai perhiasan penghuni di sana. Sebab yang kedua, harga emas meningkat dalam jangka masa panjang. Menyimpan emas menguntungkan di dalam jangka masa panjang. Walaupun simpanan emas tidak ada dividen, tetapi nilainya sentiasa menaik dalam jangka masa yang panjang. Graf ini menunjukkan tren kenaikan harga emas pada tahun 1996 sehingga tahun 2020. Harga emas sentiasa turun naik dalam tempoh jangka masa pendek tetapi dalam jangka masa panjang harga emas akan sentiasa menaik. Yang ketiga, emas mengekalkan kuasa belinya di dalam jangka masa panjang. Salah satu sebab kenapa perlu memiliki emas ialah kerana keupayaannya mengekalkan kuasa belinya di dalam jangka masa yang panjang. Selain menjadikan emas sebagai pelaburan, ia boleh menjadi simpanan yang menguntungkan. Ini kerana emas berupaya mengekalkan kuasa belinya walaupun disimpan beratus malah ribuan tahun dahulu. Yang keempat, nilai wang kertas yang jatuh di dalam jangka masa panjang. Di dalam jangka masa panjang, nilai wang kertas semakin merosot di mana kuasa beli wang kertas 10 tahun dahulu tidak sama dengan kuasa beli wang kertas yang sekarang. Dan seterusnya, emas adalah aset yang sangat cair. Emas merupakan aset yang paling mudah ditukarkan kepada tunai kerana anda boleh menukarkan emas anda kepada pinjaman tunai dengan menggunakan kemudahan pajak gadai Islam Arahnu. Ar Terdapat banyak institusi Arahnu Ar di Malaysia yang menyediakan kemudahan gadaian emas contohnya Arahnu Ar Post, Arahnu Ar Bank dan Arahnu Ar Yapim dan sebagainya. Kombinasi emas dan arahnu sangat membantu peniaga yang memerlukan pusingan modal. Sebab yang keenam, emas tidak boleh dimanipulasi. Kuantiti emas tidak boleh dimanipulasi oleh mana-mana pihak kerana emas perlu dicari, dilombong, ditulinkan dan dibentuk. Ianya melalui proses yang sangat sukar dan memakan masa dan tenaga. Berbeza sekali dengan wang kertas atau wang fiat di mana ia boleh dicetak sesuka hati oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Apabila jumlah cetakan terlalu tinggi, maka nilai wang kertas akan merosot. Dan sebab yang terakhir sekali adalah emas adalah magnet kekayaan. Seterusnya, mari saya ceritakan tentang sejarah permulaan pelaburan emas. Selepas kejatuhan kerajaan Turki pada tahun 1915, maka berakhirlah dinar emas dan dirham perak dalam sistem kewangan dunia. Menurut Wadidur, dinar emas dunia moden pertama telah ditempuh dan dilancarkan pada 7 November 2001 oleh Islamic Mint, Sehingga hari ini terdapat lima kilang dinar emas di dunia iaitu di Dubai, Sepanyol, Afrika Selatan, Emiria Harap Bersatu dan Indonesia. Manakala Royal Mint of Malaysia pula merupakan pengeluar dinar emas pertama di Malaysia. Dinar emas Royal Mint dilancarkan pada 27 Julai 2003 di Shah Alam. Selepas itu, terdapat dinar emas Kelantan yang dinarsimikan penggunaannya pada 21 Mei dan yang terkini emas public gold yang mula dikeluarkan pada Februari 2009 oleh Public Fine Gold international sendirian berhad. Sejarah permulaan penggunaan dinar emas di Malaysia, Tun Dr. Mahathir Mohamad bekas Perdana Menteri Malaysia pada masa itu mencadangkan penggunaan kembali dinar emas. Ini kerana sistem monetari dunia masih gagal menangkis serangan spekulator mata wang sehingga mengakibatkan mata wang di kebanyakan negara termasuk Malaysia jatuh mendadak pada tahun 1998. Oleh itu, Tun Dr. Mahathir berpendapat Dinar emas merupakan satu mekanisme penting untuk membantu negara-negara kecil daripada ketidakstabilan dan ketidakadilan dalam sistem ekonomi global. Cetusan idea dan cadangan Tun Dr Mahathir itu menjadi titik mula gerakan ke arah penggunaan kembali dinar emas di Malaysia. Apa itu pelaburan emas? Pelaburan ialah tindakan meletakkan dana bagi satu tempoh untuk memperoleh kadar pulangan yang dikehendaki dengan menyedari sepenuhnya mengenai risiko yang terbabit. Secara umumnya, pelaburan dilakukan untuk mendapatkan keuntungan. Oleh itu, para pelabur mempunyai pelbagai pilihan instrumen pelaburan seperti melabur dalam emas, dalam hartanah, saham amanah dan lain-lain lagi. Pelaburan emas boleh dibahagikan kepada dua kategori utama, iaitu emas fizikal dan emas maya. Emas fizikal pula terdiri daripada emas jongkong, syiling, barang kemas. Pelaburan emas fizikal didapati dari pembekal, pengedar atau pengeluar di Malaysia. Seterusnya, pelaburan emas maya. Pelaburan melalui akaun simpanan emas pula adalah sejenis akaun yang ditawarkan oleh pihak bank supaya kita membuat simpanan wang sama seperti simpanan biasa. Dengan membuka akaun ini, pelanggan tidak diberikan emas fizikal, sebaliknya, kuantiti emas yang dibeli berserta nilainya direkodkan dalam buku akaun pelanggan. Pembelian emas oleh pemegang akaun adalah berdasarkan harga jualan semasa bank manakala jualan emas pula adalah berdasarkan harga belian semasa bank. Namun, di dalam akaun ini tidak dicatatkan jumlah simpanan wang dalam nilai ringgit tetapi hanyalah dicatatkan dalam unit gram emas. Emas fizikal. Pada masa kini terdapat pelbagai jenis emas fizikal yang dijual di Malaysia. Yang pertama barang kemas. Barang kemas ini terdiri daripada rantai, subang, cincin dan juga gelang tangan dan kaki. Barang kemas seperti ini biasanya amat mudah untuk didapati. Dan yang kedua, jongkong emas. Public Gold telah menawarkan dua jenis emas iaitu emas bar dan emas dinar. Bagi emas bar, Public Gold menyediakan empat jenis iaitu 20 gram, 50 gram, 100 gram dan 1 kilogram. Manakala, bagi syiling dinar, ia mempunyai tiga jenis yang pertama, 1 dinar, 5 dinar dan 10 dinar. Public Gold adalah syarikat tempatan yang mengeluarkan sendiri emas pelaburan dan dijual pada harga pasaran antarabangsa. Syarikat ini mempunyai kilangnya sendiri dan mengeluarkan jongkong emas bertaraf antarabangsa. Yang ketiga, emas kijang. Selain emas Public Gold, terdapat juga emas yang dikeluarkan oleh bank negara. Kijang emas bank negara Malaysia merupakan salah satu produk syiling emas yang paling laku di negara kita tetapi bekalannya adalah amat terhad. Kijang emas adalah wang syiling emas rasmi Malaysia yang dikeluarkan oleh Royal Mint of Malaysia dan diedarkan oleh Maybank. Syiling emas kijang ini mempunyai tiga saiz. Seterusnya, United Overseas Bank. UOB Bank Malaysia juga menawarkan pelbagai pilihan seperti Canadian Gold Maple Leaf, Australian Kangaroo Gold Nugget, Singapore Line Gold Coin. Dalam slide ini, saya tekan contoh-contoh syiling emas tersebut kedua emas maya iaitu akaun simpanan emas. Pelaburan emas melalui buku simpanan bank menjadi semakin popular di Malaysia sejak beberapa tahun yang lalu. Maybank ialah bank yang pertama di Malaysia melancarkan akaun simpanan emas diikuti oleh Public Bank, Kuwait Finance House dan seterusnya. Setiap akaun emas adalah amat berbeza dan mempunyai ciri-ciri tersendiri. Maka perbandingan yang teliti harus dilakukan sebelum membuat pelaburan. Berikut merupakan senarai bank di negara ini yang telah menawarkan akaun simpanan khas untuk pelaburan emas. Kuwait Finance House Malaysia Gold Account Satu-satunya pelaburan emas yang patuh syariah menawarkan emas fizikal kepada pelabur serta menawarkan pengeluaran emas fizikal dengan serta merta setelah membuat pembelian ataupun menyempat emas tersebut ke Kuwait Finance House. Yang kedua, Maybank Gold Investment Account. Pelabur tidak mendapat emas fizikal sewaktu membeli emas MGIA, sebaliknya jumlah pembelian emas akan dicatat dalam buku. Yang ketiga, akaun deposit emas CIMB Bank. Pelabur juga tidak mendapat emas fizikal, sebaliknya nilai emas yang dibeli akan dicatat di dalam buku akaun deposit emas anda. Untuk akaun pelaburan emas UOB Bank, terdapat dua jenis akaun pelaburan emas yang ditawarkan, iaitu akaun simpanan emas dan akaun emas premium. Akaun simpanan emas ini adalah bagi mereka yang ingin membuat pelaburan kecil. Manakala, akaun emas premier dihususkan kepada mereka yang mempunyai modal yang besar. Yang terakhir, Arayih Penggul I yang ditawarkan kepada pelanggan yang mempunyai simpanan sebanyak RM100,000 di dalam akaun Arayih sahaja. Pakar-pakar emas mempunyai pendapat tentang emas fizikal dan emas maya. Kedua-dua emas ini mempunyai kelebihan dan kekurangan yang tersendiri. Seterusnya, harga emas di Malaysia. Dalam dunia hari ini, emas dianggap sebagai sebahagian daripada komoditi seperti petroleum, kelapa sawit, getah, gula dan lain-lain yang mana harganya sentiasa diapungkan di pasaran terbuka. Antara pasaran terbesar yang dijadikan rujukan harga emas ialah spot market dan future market yang dikenali sebagai pasaran derivatif. Terdapat pelbagai laman web yang menyediakan rujukan untuk harga emas. Namun, kebanyakan nama web tersebut menyediakan harga emas dalam bentuk paparan USD. Untuk memudahkan para pembeli membuat rujukan dalam Ringgit Malaysia, disyorkan untuk mereka merujuk harga pasaran di Bursa Malaysia. Harga Emas Bursa Malaysia Graf di atas menunjukkan harga pasaran emas yang diambil dari Bursa Malaysia bermula pada tahun 2018 sehingga tahun 2020 harga emas meningkat lebih 60% dalam tempoh 2 tahun sejak Julai 2018 hingga Julai 2020 dan dijangka terus naik sehingga akhir tahun 2020. Aliran menaik yang drastik pada tahun 2020 disebabkan beberapa faktor seperti perang perdagangan antara Amerika Syarikat dan China serta kelembapan pasaran yang disebabkan pandemik COVID-19. Emas adalah antara sektor yang mencatat prestasi kukuh walaupun sektor komoditi lain berhadapan dengan penurunan ketara. Harga barangan kemas meningkat dengan ketara dan tidak mustahil ia juga akan mencecah RM300 segram dalam tempoh beberapa bulan yang akan datang. Seterusnya, harga emas gold price. Gold price menunjukkan trend harga emas dalam dolar per ounce. Graf yang pertama ini menunjukkan harga emas dalam jangka masa 10 tahun bermula daripada tahun 2011 hingga 2021 lihatkan pada sejarah harga emas 10 tahun yang lalu harga emas meningkat lebih tinggi selama bertahun-tahun sebelum mencatat harga yang tertinggi sepanjang masa pada tahun 2011 iaitu hampir mencecah 2000 dolar per ounce tetapi pada tahun 2016 harga emas telah mencapai pada titik terendah graf yang kedua ini telah menunjukkan harga emas dalam jangka masa 30 tahun bermula pada tahun 1991 sehingga tahun 2021 pada tahun 1991, harga emas hanyalah $400 per ounce dan meningkat sebanyak $2,000 per ounce pada tahun 2020. Persediaan membeli, melabur dan menyimpan emas. Yang pertama, jual beli dalam Islam berkaitan emas. Jual beli emas di dalam Islam wajib dilakukan on the spot ataupun tunai. Emas mesti dihantar kepada pembeli dengan segera selepas bayaran dilakukan tanpa tangguhan waktu. Yang kedua, mempunyai disiplin diri iaitu mempunyai perancangan untuk menyimpan wang yang digunakan dan konsistensi untuk menyimpan dan sentiasa melabur. Yang ketiga, mempunyai ilmu tentang emas. Para pelabur boleh menyertai kelas dan seminar mengenai emas atau membeli buku rujukan emas. Yang keempat, mereka perlu mempunyai persepsi turun naik harga emas dan yang kelima, membeli barang kemas untuk pelaburan kerana barang kemas mempunyai susut nilai yang tinggi iaitu sehingga 25%. Yang keenam, pengurusan keuangan. Mempunyai pengurusan kewangan yang kemas, maka urusan jual beli emas secara automatiknya akan kemas juga. Dan yang terakhir sekali, sikap tamak dan salah guna rujukan. Berhati-hati dengan skim pelaburan yang menyerupai skim cepat kaya kerana sikap tamak akan menyebabkan anda semakin mempunis. Zakat emas dan perak Zakat diwajibkan ke atas pihak yang memiliki emas dan perak apabila telah sampai nisab atau ha cukup haul setahun. Berikut merupakan dalil yang menunjukkan kewajipan membayar zakat emas dan perak. Firman Allah SWT dalam surah At-Taubah ayat ke-34 dan ingatlah orang yang menyimpan emas dan perak serta tidak membelanjakannya di jalan Allah maka kabarkanlah kepada mereka dengan balasan atau azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Dan juga terdapat satu sabda Nabi Muhammad SAW yang berkaitan dengan zakat emas dan perak ini. Jenis emas yang diwajibkan zakat, yang pertama emas yang disimpan, iaitu emas yang tidak dipakai bermaksud emas yang tidak digunakan atau dipakai walaupun sekali dalam tempoh setahun. Jika nilai emas yang dipakai menyampai atau melebihi 85 gram nisab, maka wajib dikeluarkan zakat sebanyak 2.5%. Yang kedua, emas yang dipakai, emas sama ada dipakai sebagai perhiasan sekali-sekala atau secara berterusan dalam tempoh setahun, tidak wajib dikeluarkan zakat ke atasnya, walaubagaimanapun, jika ia melebihi uruf maka wajib dikeluarkan zakat dengan kadar 2.5% atas lebihan dari nilai uruf. Sebagai kesimpulan, penyimpanan emas pada masa kini akan mendapat keuntungan berganda apabila harga emas dunia meningkat. Menyimpan emas dan perak adalah sunnah Nabi sejak 1400 tahun dahulu. Konklusinya, pelaburan emas ini membawa banyak manfaat dan kebaikan. Tetapi malangnya di Malaysia, kesedaran atau pengetahuan mengenai pelaburan emas ini masih kurang. Sekian terima kasih.